Baik, kemudian bila disebutkan macam tu, maka disambung fayaghfiru liman yasha, kan? Allah mengampunkan siapa yang dia kehendaki. Maksudnya lepas daripada Nabi SAW katakan, kamu ni nak cakap macam Bani Israel ke, sami'na wa asaina, sahabat-sahabat terus istighfar, astagfirullahaladzim, terus minta ampun pada Allah. Maka Allah katakan, maka Allah mengampunkan siapa yang dia kehendaki, dan juga Allah mengazab siapa yang dia kehendaki. Baik, ayat ini kadang-kadang kalau kita menanggapi kan, sebahagian Quran tanpa kita memahami keseluruhan, atau kita menanggapi hukum-hukum dalam Islam tanpa kita memahami secara keseluruhan, kita boleh salah tanggap mengatakan Allah tu tak adil, kenapa dia perlu azab kita? Kalau dia sayang kita, kenapa dia azab kita? Okay? Kalau dia sayang kita, kan kita kata Allah Maha Penyayang, kenapa Allah azab kita? Baik, jawapannya mudah, kita boleh buat analogi. Ada tak ibu-ibu dalam dunia ni yang tak pernah pukul anak dia atau tak pernah marah anak dia? Tak ada, tapi mengaku tak kata ibu tu sayang anak? Sayang kan? Tapi kenapa marah? Sebab sayanglah marah kan, supaya anak tu menjadi lebih baik. Jadi sebenarnya orang beriman, kalau ikutkan konsepnya, bila kita selepas daripada kematian, kita akan bagi orang beriman yang mati dalam keadaan mengucapkan kalimah syahadah, maka keislamannya terjaga dia, tapi dia berdosa. Misal dia buat dosa-dosa yang menyebabkan dia layak untuk diazab di neraka. Baik, dan azab itu hanya sementara. Bagi orang yang mati dalam keadaan syahadah, kan maknanya Islamnya terjaga, dia masih mati dalam keadaan Islam, dia masuk neraka sekejap untuk membersihkan dosa-dosa. Dengan makna kata, ibaratnya macam mak pukul anak tadi untuk menjadikan anak tu lebih baik. Jadi untuk cuci segala dosa-dosa tu, barulah layak untuk masuk syurga. Jadi kalau ibu yang tak pernah marah anak, yang tak pernah hukum anak dia, itulah sebenarnya ibu yang tak sayang anak. Kan? Anak dia balik rumah pukul 12 malam, mainlah makan, mak dah masak. Lepas tu anak dia tiba-tiba yang bujangnya pergi bonceng anak dara orang, naik motor sampai pukul 2-3 pagi baru balik. Kita pun panggil, main lah berdua-duaan kat dalam rumah makcik pula. Maknanya baik je gitu. Lepas tu yang kalau anak kecil tu, dia baling batu contohnya dekat tingkap rumah orang sebelah, pecah tingkap rumah orang sebelah. Tiba-tiba kita panggil anak tu, mai sini, bagus anak mak, lain kali buat lagi. Maknanya kita menyokong semua perbuatan dia. Bahkan itulah ibu yang tak baik, kan? Menyebabkan akhirnya anak tu membesar dalam keadaan yang tak baik. Kita tahu kalau mak-mak yang jenis bagi semua apa yang anak tu nak, anak tu rosak kan? Kalau anak tu minta mainan kita bagi, minta gadget kita bagi, minta semua benda kita bagi, dia akan dewasa dalam keadaan rosak. Dan sebenarnya itulah ibu yang tidak sayangkan anak. Sama macam kalau ke anak kecil ni, dan umur contoh 5-6 tahun, dia kalau kita suruh makan nasi, kalau dibagi pilih lah antara makan nasi dengan makan jajan, jajan tahu cekedih kalau disuruh pilih makan jajan dengan makan nasi, dia pilih jajan. Sebab jajan tu cantik kan, packaging cantik, color pun cantik, lepas tu sedap kan, dia akan pilih jajan. Dan ibu yang baik takkan selamanya bagi jajan-jajan tu dekat anak, lama-lama rosak anak tu kan, makanan dia junk food semua. Jadi ibu yang baik mungkin dia akan bergilir-gilir, sesekali dibagi, sesekali dihalang kan, supaya anak tu menjadi lebih baik. Jadi maknanya sebab itulah Allah SWT keadilannya, maka dia memberikan kebaikan kepada orang baik dan dia menghukum orang yang layak untuk dihukum, dan dia maha adil kan? Dalam menetapkan dan menentukan siapa yang layak untuk dihukum, dia maha adil. Dalam menentukan siapa yang layak untuk diberikan kebaikan, maka Allah maha adil. Keadilan tu kita tak akan dapat jangkakan. Baik, dan kemudian ayat ni ditutup dengan wallahu ala kulli syai'in qadir, dan sesungguhnya Allah itu maha berkuasa atas segala sesuatu. Baik, kita dah tengok sebelum-sebelum ni bahawa setiap kali sesuatu ayat ditutup dengan suatu sifat kan, ataupun penjelasan mengenai sifat Allah, ataupun kita katakan sebagai, biasanya memang banyak kan ditutup. Contoh ayat 282 sama juga, wallahu bikulli syai'in alim. Dia akan ada kaitan dengan apa yang diceritakan sebelum tu dalam ayat tu. Ayat 283 ditutup dengan wallahu bima ta'maluna alim.
Ayat 284 ni ditutup dengan wallahu ala kulli syai'in qadir. Ini qadir maknanya Allah tu maha kuasa, kan? Dan dia berkaitan dengan penjelasan sebelum tu bahawa Allah itu boleh bagi kebaikan, Allah boleh mengampunkan kita dan Allah boleh mengazab kita. Sebab apa? Sebab dia maha kuasa atas segala sesuatu. Maknanya tidak ada siapa pun yang dapat menolak apa yang Allah kehendaki, sebab dia maha perkasa, dia maha berkuasa. Dan segala sesuatu maknanya tidak ada satu pun yang terkecuali.